Assalamualaikum. Hola, holi, cikabum, cikabum. Hari ni, akak nak masak pasta krim carbonara. Akak panggil krim sebab akak akan letak krim. Kalau betul-betul Italian punya carbonara, dia tak letak krim ya. Dia letak telur sahaja. Itu sebab akak panggil pasta krim carbonara. Bahan yang diperlukan untuk masak carbonara ni adalah 4 ulas bawang putih, 1 kub pati ayam, 1 kotak kecil krim, boleh pilih yang whipped cream boleh, heavy cream boleh, cooking cream. Okey, akak gunakan perfect pasta cream. Akak akan letak juga 2 biji kuning telur. Okey, untuk protein akak tambah turkey pastrami. Akak cari smoked turkey tapi dah tak jual lah, tak tahu kenapa. So, akak gunakan turkey pastrami macam ni je. Okay. Sebab orang kan guna bacon apa semua bagai. Kita tak boleh kan? Okay. Spaghetti. Okay. Prego. Prego ni sedap sebab bila dia dah masak, walaupun terlebih masak pun dia tak ada kembang membiak macam tu. Yang ni lembik. Akak tak suka dia jadi, apa dia panggil? Soggy tu. Lembik tak best. Okay. Italian herbs. Cayenne pepper. Dan juga garam kasar untuk kita rebus spaghetti. Akak juga akan letakkan portobello mushroom. Kita tak kisahlah nak letak mushroom apa. Ada orang letak butter mushroom kan. Oyster mushroom pun boleh. Akak gunakan portobello mushroom. Kan comel tu. Bahan-bahan dah tersedia. Ha, masak! Sebelum tu, jangan lupa like, subscribe dan share video akak ni. Selamat menonton! Pertama-tama, akan taburkan garam kasar ni sedikit dalam satu sudu besar. Terus masukkan spaghetti. Masa untuk rebus spaghetti depends dekat dia punya packaging. Packaging dia tulis berapa minit. Macam Prego ni dia tulis 11 hingga 13 minit. Okey, akak akan tunggu 11 hingga 13 minit. Akak 11 minit tu akak akan tengok sebab akak suka macam al dente. Al dente tu maksudnya dia tak soggy, dia tak lembik. Dia ada tekstur lagi bila kita gigit. Okey, jam akak dah menunjukkan 13 minit. Dah kembang macam ni. Okey, tapi bukan kembang semangkuk. Jadi cantik, akak akan tutup api dan toskan spaghetti akak. Okey, kalau macam you all terlupalah berapa lama dah you all ni dah rebus, ambil je sehelai ni. Lepas tu gigit. Kalau dia dah lembut, ikut kelembutan yang you all suka lah. Kalau mushy-mushy, mushy-mushy kan je lah dek. Kalau suka dah al dente, dah boleh angkat. Ikutlah. Boleh rasa je sebatang tu. Spaghetti akak dah tuskan. Tapi jangan basuh dengan air tau. Kuali yang panas, masukkan minyak. Tapi bukan sebarang minyak. Kalau nak guna minyak sawit, dia tak jadi tak sedap. Nanti jadi macam mi goreng. Kita gunakan minyak olive oil, minyak zaitun. Okay. Olive oil pula. Okay, sambil-sambil akak cakap ni, akak tumiskan dulu bawang putih. Okay. Olive oil ada macam-macam jenis. Kalau macam extra virgin olive oil, itu untuk salad. Yang jenis tak masak-tak masak tu lah, kalau nak tabur-tabur macam itu. Okay. Kalau untuk goreng-goreng, dia akan, you all boleh gunakan light virgin oil. Light virgin oil tu boleh untuk deep fried, untuk goreng-goreng lah. Kalau macam akak akan nak buat pasta ni, akak akan gunakan olive oil je. Dia tak ada light, dia tak panggil extra virgin ke apa, dia olive oil. Okay, ni sesuai untuk kita masak pasta. Dah masukkan bawang putih, akak masukkan portobello mushroom yang akak dah tiris-tiris. Okay, akak akan masukkan terus pastrami ataupun turkey ataupun apa-apa protein yang you all suka. Okay, untuk menaikkan aroma Italian punya masakan, akak akan masukkan Italian herbs terus biar dia apa tu ditumis bersama. Ha, dinaikkan aroma herbs-herbs ni semua. Sedap. Okay, sekarang akak akan masukkan krim. Satu kotak krim ni akak akan campurkan satu kotak air. Akak akan terus masukkan cube pati ayam.
Garam pula kita kena hati-hati sebab dekat pasta kita tadi kan. Akak dah letak garam. Dekat krim ni nanti akak akan letak sikit je garam. Okey, maksudnya akak akan letak kuning telur. Tapi akak akan pecahkan dulu. Akak akan ambil kuah dia ni. Masuk dalam kuning telur ni. Jangan masuk terus ya, dekat dalam kuah kita yang panas tu. Nanti jadi scrambled egg. Jadi telur gentil dekat dalam kita punya kuah carbonara. Bila kita letak kuah yang panas ke dalam telur, bukan telur ke dalam kuah panas macam ni, dia akan jadi custard. Jadi custard maksudnya dia akan jadi memekat je. Tapi dia tak bergentil. Okay, itu tips dia . Sekarang akak akan masukkan spaghetti yang telah direbus tadi. Okey, bila dah siap macam ni, kuah pun dah merata. Dia dah selaputi kita punya pasta, kita punya spaghetti. Akak akan taburkan parmesan cheese. Okey, ni kalau nak hidang kat pinggan buat macam ni. Okey, akak akan taburkan ground pepper. Kalau you all ada chili flakes ke chili apa-apa tak kisahlah. Sebab kita dekat Melayu kita suka pedas kan. Dan juga garnishingkan dengan Italian herbs lagi sekali. Untuk cantik. Spaghetti creamy carbonara dah siap. Bon appetit. Terima kasih kerana menonton. Selamat mencuba.